Assalamualaikum dan salam sejahtera berita terkini harapan diri. Anda bersama saya, Nur Zawani Ismail. Menantu kepada Presiden PAS, Tan Abdul Hadi Awang membuat sumpah laknat atau mubahalah bahawa rumahnya akan hancur sekiranya himpunan menentang akta pembaharuan semula bandar akta PSB dilakukan untuk politik semata-mata. Zaharudin Muhammad membuat sumpah laknat itu ketika seruannya supaya orang Melayu turun berhimpun dianggap sebagai perkara yang sia-sia oleh seorang pengguna Facebook. Beliau membalas komen pengguna tersebut dengan mendoakan rumah individu itu dirampas dan dirobohkan. Beliau juga mencabar individu berkenaan untuk membuat sumpah laknat sepertinya. Dalam sumpah yang dibaca harapan ini dalam satu ruangan komen Facebook, Ali PAS itu berkata jika beliau lakukan himpunan ini kerana kepentingan politik semata-mata dan bukan niat untuk membeli nasib mangsa yang disalimi, Semoga Allah meruntuhkan rumahnya. Baik, sementara itu Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein memfailkan permohonan untuk mendapat kebenaran Mahkamah Tinggi supaya blogger kontroversi Papa Gomo dikenakan perintah komitel dan dipenjara kerana menghina mahkamah. Razaluddin membuat permohonan itu kerana mendakwa permohonan maaf yang dibuat Papa Gomo atau nama sebenarnya Wan Muhammad Azri Wan Deris pada 30 April lalu di dalam mahkamah bersifat tidak ikhlas dan tanpa penyesalan. Penulis blog itu sepatutnya menyiarkan permohonan maaf di platform YouTube, TikTok dan X sekurang-kurangnya selama tujuh hari. Ia termasuklah perintah untuk memadamkan kenyataan pada 14 Januari lalu serta imej Razaruddin yang disunting pada 15 Januari. Namun, dia tidak melakukan sedemikian. Baik, perkembangan terakhir. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM mengenakan kompaun RM10,000 terhadap Muhammad Syafiq Abdul Halim atas kandungan jelit di TikTok yang menyentuh sensitiviti kaum dan agama. Ia berkaitan dengan isu pekerja Menara KL pada 31 Mac lalu. Tindakan kompaun terhadap Ketua Penerangan Bersatu bahagian Hulu Langat itu dibuat di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Bagaimanapun Muhammad Syafiq dalam kenyataannya menafikan dakwaan pihak SKMM memandangkan katanya semasa sesi siasatan dia telah mengemukakan rujukan fakta yang relevan kepada pegawai penyiasat. Dia juga mendakwa adalah tidak mustahil bahawa kompaun ini mempunyai kaitan dengan Menteri Komunikasi YB Fahmi Fazil yang dikatakan sakit hati kepadanya berhubung isu konsesi Menara Kuala Lumpur. Baiklah, sekian sahaja berita hari ini. Kita berjumpa lagi Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani